saranan yang amat berhormat Perdana Menteri dalam mesyuarat Jemaah Menteri menyatakan keperluan untuk pengubalan rang undang-undang berkaitan keselamatan dalam talian. Facebook last year made 2.5 billion ringgit, 2.5 billion ringgit daripada jualan iklan dalam negara kita sahaja. For reasons of safety of our children and our nation, by 1 January 2035, these platforms will be licensed. This issue on personal rights, macam for example, constitutional rights, journalism rights, pun doesn't apply. Because this is about platform providers yang dah buat duit berjuta-juta. They can read the way you are read. That's why algorithm is important. Because they are making money from advertisement. So now we want the platform providers to have a system that they know kalau budak-budak memang betul-betul kanak-kanak. Budak-budak. Memahami bahawa lekan membangkitkan isu-isu berkaitan perakaunan atau penjagaan wang awam atau simpanan awam yang memerlukan tindakan berkesan daripada kementerian, jabatan dan agensi diaudit. Memperakui bahawa kerajaan memandang serius isu yang dibangkitkan oleh lekan dan Yang Amat Berhormat Perdana Menteri sendiri sudah mengarahkan agar menteri terlibat meneliti isu dibangkitkan, segala isu yang melibatkan ketirisan, ketidakpatuhan kepada peraturan, tidak mematuhi syarat dan kelemahan dalam perancangan perlu diteliti dan diambil tindakan pembetulan. Semua teguran seharusnya menjadi pengajaran supaya tidak berulang. Dewan Yang Mulia ini menyeru agar semua pihak bersatu hati dan menyokong kerajaan agar dapatan audit dan show yang terkandung dalam laporan tersebut dapat diambil tindakan dengan serius oleh pihak terlibat untuk mengatasi kelemahan yang ditemui daripada terus berlaku.